Tini jenama yang kita main application ni ada Dr.Web lo korre antivirus application ni cukup separe. Di antivirus ni ada bau kau le solusi. Jenama lo phone selir aye, nabi lo si, jenama lo phone ni aye sepurari. Dr. Dana software ni mah, Dr. Dana hardware ni mah, piat nali si dia hari ramah kau ni lo jenama temar kena. Ari application ni ada jenama ni ya. Jogger ya, data web lo korre application ni tuh kuwa. Pelik sura matua bi juga macam separe, data web lo korre. Aralihu, cenaru yai biro saji lay pakam ya. Tuh cenaru install, cenaru phoneu telai pak. Di kau di mana liat jaro, cenaru le tu. Kalau jadi dua, ni awak jangan siapa ni. Tua scan lalu dia cina atau roli jawa ni. Time tu ni sebilu sih, cina tu pung awak roli kau mana tu ya awak ni, ubeng pung lah ni leba. Install ubi ni, cina tu pung ni ori tau dah buat live lalu korang aplikasi ni ayam lama siapa ni, cina tu arah ni sediau mak, ah. Tapi aplikasi ni awak ni leba ni. Ayam license agreement suasih barai, atau azab lihat lulai paknya. Tua, download live access photo and media on your device, atau mah all liu, jangan rut nilai amap separe. All file access ni amar, nesku seni amap separe. Pilosih ni mah setting sura ni aw sebilon nilai ba, jangan rut tu pamet pi amap separe. O5 SF sebenarnya mati. Data web live ku, jenaruh juga amap separe. Di ni hari mah, jenaruh on beta amap separe kamera. Bi yang terlai ba. Di mana jenaruh express scan suasih barai, push scan suasih barai, bi yang di mana custom scan suasih barai kamera. Jenaruh di mana push scan suau. Jenama scan pagi ya macam apa ni? Tadoro jawab ada kepada apa? Bawa wilayah tu, cina lisan ni mana jauh jawab apa kepada kami? Eh, guh mak, alam susu bawa scan pada cina lisan ni, nama ini ni tuh saya khusus scan sebiji scan dah garu fuh sebara kami. Dah solusi jenama lu paham, dah di fuh scan jenama lu pagi sebara. Tak sih, macam jenama ru freeway bahasa ni, macam jenama ru ha, jenama ru pengliat tu, kau tak bisa barat ni, macam